tadi bahawa tujuan Allah bagi rezeki untuk apa? Liyasta'inu bihi al-ibadah, untuk dia menggunakan rezeki-rezeki itu untuk mengabdikan diri pada Allah Ta'ala. Sebab itu saya teringat kepada apa yang disebut oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab Hikam. Beliau menyatakan bahawa ijtihaduka fima dhumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Itu kata-kata Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam. Apa makna dia? Dia kata ijtihaduka fima dhumina lak, usaha kamu yang bersungguh-sungguh, yang terlalu sangat dalam perkara yang dijamin oleh Allah. Wa taqsiruka fima tuliba mink, tetapi perkara yang Allah perintah kepada kamu, Allah minta kepada kamu, kamu cuai, kamu tak ambil berat. Kalau berlaku seumpama itu kepada kamu, dalilun ala intimasil basirati minka, iaitu itu merupakan petanda butanya mati seseorang, butanya mata hati seseorang. Allah. Wal'iyadzubillah min dhalik. Jadi, apa yang Allah janjikan dia usaha sungguh-sungguh. Ya, apa yang Allah jamin, rezekilah. Rezekilah. Dia punya pulun, bukan tak boleh pulun, memang kena usaha. Tetapi sampai tahap dia tak yakin rezeki itu daripada Allah. Lalaikan perintah Allah. Sampai dia lalai perintah Allah. Sampai dia tidak ada masa untuk taat kepada Allah Ta'ala. Punyalah atas alasan nak cari rezeki. Maka kalau macam tu, itu kata Ibn Athaillah petanda kepada orang yang buta mata hati. Ini satu perkara yang kita mohon perlindungan Allah daripada perkara tersebut. Jadi usaha memang kena usaha, tapi jangan wabtari fima atakallahu darul akhirah. Kita kena cari akhirat sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wala tansa nasibaka min dunya. Jangan lupa habuan kamu atas dunia. Ni diambil terus dunia, lupa terus akhirat, terbalik terus kan. Itu yang menjadi masalahnya. Dia kita okeylah, oleh kerana soalan yang berkaitan dengan Al-Fattah, jadi kita teruskan perbincangan kita tentang Al-Fattah, iaitu nama Allah Subhanahu Wa Taala yang mulia Al-Fattah. Yang kalau kita lihat maksud Fattah ni, asal perkataan dia buka lah. Asal perkataan buka, lawan dia tutup. Tetapi maksud Al-Fattah itu sendiri disebut oleh Ibnu Faris bahawa asal perkataan dia itu adalah menunjukkan makna lawan kepada menutup, makna membuka. Itu disebut Maha Pembuka tadi itu. Tetapi makna itu diperluaskan dengan makna menghukumi, menetapkan satu keputusan, memberi hukum, dan juga memutuskan hukum. Maka dengan sebab itu, dan Ibnu Athir dia kata nama Allah Al-Fattah juga merujuk kepada membuka pintu-pintu rezeki dan juga rahmat kepada hamba-Nya. Allah buka rahmat kepada hamba-Nya. Jadi daripada situ kita lihat nama Allah Al-Fattah ini boleh kita sebut sebagai ada lebih kurang ada 3 makna daripada Al-Fattah itu. Yang pertama, Allah pemberi keputusan dan hukum yang ditetapkan kepada hamba-hambanya. Itu yang pertama. Yang keduanya adalah Allah membuka pintu rezeki kepada hamba-hambanya. Yang pertama tadi kita lihat Allah Ta'ala penentu sesuatu keputusan, Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Ya Allah, bukalah antara kami dan juga kaum kami dengan kebenaran, maka engkau sesungguhnya sebaik-baik pembuka. Pembuka itu disebut oleh Ibnu Katsir, khairul fatihin itu adalah khairul hakimin, iaitu sebaik-baik pemberi keputusan. Itu yang pertama. Yang kedua, membuka tadi, membuka pintu-pintu rezeki. Dan yang ketiga, iaitu memberi pertolongan kepada hamba-hambanya. Dan di situ juga kita lihat bagaimana memang Allah Subhanahu Wa Taala dalam konteks yang ditanya tadi, Allah Ta'ala membuka hidayah, memberi hidayah bagi sesiapa yang dikehendaki. Siapa yang nak hidayah, Allah Ta'ala bagi hidayah. Sebab kadang-kadang timbul satu isu alang-alang tanya bab-bab ni, sebab apa? Kalau kita lihat, ada orang tanya, ada orang dia dapat hidayah, ada orang tak dapat hidayah. Sedangkan semua datang daripada Allah. Allah buka pintu hati kawan ni. Pembuka tadi kan, Allah buka pintu hati, Allah tak buka pintu hati ni. Kalau semua ditentukan oleh Allah, memang kita tak ada daya upaya lah. Itu satu persoalan. Sebenarnya Allah nak buka pintu hati itu, Allah nak bagi hidayah tu sebab apa? Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah sebut,
Allah Maha mengetahui siapa yang nak pada hidayah. Sebab tu Allah bagi. Yang nak. Yang mahu. nak pada hidayah. Tapi kalau Allah juga mengetahui ada orang tak mau pada hidayah, maka Allah tutuplah bagi dia. Maka dia tidak dapat hidayah. Maka dengan sebab itu sebenarnya pemberian Allah Subhanahu Wa Taala itu, Allah membuka hidayah itu kepada orang yang nak. Sebab itu ketika mana Nabi berdoa, Allahumma a'izal Islam bi ahadil umarain, ya Allah muliakan Islam dengan salah seorang daripada dua Umar. Jadi Umar mana yang nak, Umar mana yang tak nak? Yang nak adalah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dia nak, maka dia dapat hidayah. Maka dia menjadi seorang yang sangat-sangat hebat, Umar Al-Khattab ni. Pembela Islam. Pembela Islam sampai terkenal sampai sekarang ni. Dia termasuk yang Nabi puji dia, memang hebat. Yang kata Sayyidina Umar, seorang lagi hebat juga pada zaman jahiliah. Tetapi dia tetap memilih kegelapan, iaitu Amr bin Hisham yang disebut sebagai Abu Jahal, yang akhirnya beliau tewas mati dalam peperangan Badar dalam keadaan dia kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di situ mana Allah akan bagi kepada mereka yang nak, tapi kalau orang tak nak, maka Allah akan tutup pintu-pintu hati dia. Ya. Dan Allah juga buka pintu kepada kita untuk bertaubat bagi orang yang melakukan kesalahan. Dan ada soalan tadi menyatakan bagaimana ada yang mengatakan bahawa Allah akan bagi rahmat bila kita sebut nama saja, sebut nama orang saleh. Dia sebenarnya bukan sebut nama, kita kena ikut sifat-sifat orang saleh. Bukan sebut kalau nama setakat syekh sebut lah. ya duk tak buat apa, tak jadi apa kan. Kan? Jadi tidak ada dalil yang kata bila sebut nama orang soleh terus dapat rahmat. Tidak. Berbeza dengan kita berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi orang soleh ini memang kita perlu ikuti mereka, menjejaki langkah-langkah orang soleh. Bahkan semasa sekarang ni pun para ulama bagi tahu pada kita untuk kita mujalasatus salihin. Kita duduk dengan orang soleh, berdamping dengan orang soleh. Jadi kalaulah mereka sudah meninggal dunia, kita kenang bagaimana perjuangan mereka, kita ambil semangat pada mereka, bagaimana kehidupan mereka. Sepertinya Tok Guru Pondok lah, Tuan Husin Kedah, dia pondok di Pokok Senar, pondok Madrasah Khairiyah, antara pondok yang terkenal lah, tapi sekarang jadi SABK. Dia bila kita baca biografi dia, antara kita kata amalan-amalan baik yang dilakukan, dia kalau berjalan dia akan pegang tongkat. Waktu tu dia sihat walafiat dan apa semua, tak perlu pada tongkat pun kan. Tapi kenapa pakai tongkat? Tapi dia pakai tongkat. Orang tanya, Tok Guru bersiapa tu pakai tongkat berjalan. Maka dia kata, aku berjalan tu kadang-kadang jumpa macam-macam tengah jalan. Maka aku gunakan tongkat aku untuk buang perkara-perkara yang menyakiti di jalan, yang menghalang lalu lintas. Itu termasuk dalam soal iman. Kita nampak benda tu kecil je, tapi sebenarnya itu juga diambil berat oleh Tok Guru kita, orang-orang soleh dan sebagainya. Maka di sinilah yang kita, bila kita nak sebut nama, okeylah sebut nama dia orang, ambil balik pengalaman dia orang, tengok biodata, tengok sejarah perjuangan, tengok keimanan, warak mereka, takwa mereka pada Allah. Al-Imam Nawawi kita tengok, subhanallah. Kita baca dia punya biografi dia, maka mendatangkan satu semangat pada kita untuk kita berusaha mencontohi mereka itu. Jadi kita akan membuka ruang-ruang mendapat barakah daripada Allah. Allah Ta'ala Maha mengetahui. Jadi dia berkata ilmu ni lawan dia jahil lah. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nama Allah Al-Alim mengandungi makna pengetahuan yang sempurna dan menyeluruh. Pengetahuan Allah Ta'ala tidak didahului oleh sebarang kejahilan dan tidak diakhiri dengan sebarang kelupaan. Itu berbeza dengan kita lah. Kita juga ada ilmu juga, tetapi kita lupa banyak daripada ingat. Dan kita bermula dengan kejahilan. Bila kita belajar baru dapat ilmu. Allah Ta'ala Maha sempurna. Allah tidak bermula dengan kejahilan dan tidak diakhiri dengan kelupaan. Itu ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang pertama, bila mana kita menghayati Allah Subhanahu Wa Ta'ala Al-Alim ni, maknanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ilmu Allah sangat-sangat luas. Ilmu kita terbatas, ilmu Allah sangat-sangat luas. Innama ilahukum Allah alladhi la ilaha illahu wasi'a kulli syai'in ilma. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah Ta'ala yang tidak ada Tuhan selain dia. Ilmunya
pengetahuannya meliputi segala sesuatu. Surah Taha ayat 98. Dan kita lihat juga bagaimana ilmu Allah Ta'ala itu, Allah mengetahui semua sekali. Sesuatu yang belum terjadi, yang sedang terjadi, yang akan terjadi, semuanya di bawah pengetahuan ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dengan sebab itu kalau kita lihat nama Allah Ta'ala Al-Alim ni, ilmu yang penuh dengan hikmah. Sebagaimana juga kita lihat doa yang selalu juga kita sebut, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kan, ini juga kita sebut doa-doa malaikat yang menyebutnya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan di situ menunjuk kepada kita bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengetahui segala-galanya. Allah mengetahui perkara gaib. Allah Ta'ala mengetahui perkara yang tidak gaib. Semua diketahui oleh Allah Ta'ala. Jadi sebagai contoh, bila mana Allah sebut innallah indahu ilmus sa'ah. Sesungguhnya diri Allah Ta'ala lah ilmu tentang kiamat. Tapi hari ini masalahnya manusia, masyarakat, dia terpengaruh dengan konspirasi. Konspirasi lah ni, orang banyak duk sebut perkataan konspirasi ya. Ramai sangat terpengaruh dengan konspirasi sehingga kan melibatkan kiamat. Itulah. Kononnya dia pun tahu tentang kiamat. Siap bagi ramalan lagi, tahun sekian-sekian akan berlaku kiamat. Allah dah sebut dah, ilmu kiamat ni kita tak tahu. Sedangkan ditanyakan kepada Rasulullah, Rasulullah pun kata, aku tak tahu. Rasulullah pun ketika Jibril bertanya, mata sa'ah, Nabi kata apa? Mal mas'ul a'la minas sa'il. Orang ditanya pun tak lebih tahu daripada orang bertanya. Makna bahasa mudah kan, kita sama-sama tak tahu. Kan Nabi bagi dia tak tahu, Jibril pun tak tahu. So sama-sama tak tahu. Tiba-tiba orang hari ini dengan pelbagai teori yang dikemukakan, nampak macam kemas lah. Nampak umat Nabi Muhammad 1500 tahun saja. Kita sekarang tahun hijrah dah 1442 dah kan. Jadi berapa tinggal lagi 60 tahun lebih kurang. Tak sampai 60 tahun. Jadi perkara-perkara seumpama ini bercanggah dengan kita kata ilmu itu hanyalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mengetahui. Begitu juga Allah sebut dalam Al-Quran, Inna Allah inda ilmu sa'ah wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil arham. Allah lah yang menurunkan hujan. Allah yang mengetahui apa yang ada dalam rahim ibu. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardhin tamut. Surah Luqman. Manusia tak tahu apa yang nak buat esok, walaupun dia merancang tapi belum tentu jadi. Kan? Dan manusia tak tahu di mana bumi mana dia akan mati. Jadi di situ menunjukkan semuanya di bawah ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ilmu Allah tidak terbatas. Jadi kalau kita sedar tentang perkara itu, sanggup tak kita buat satu perkara maksiat pada Allah dalam keadaan Allah mengetahui? Allah Akbar. Tak sanggup tu. Jadi sekarang ni, penghayatan tu dia tak sampai. Kita tahu Allah Maha mengetahui. Tapi ketika buat maksiat rasa macam tak ada siapa tengok, tak ada siapa tahu kan. Memanglah orang tak tahu kita buat sembunyi kan. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha mengetahui. Maka bila kita rasa kita menghayati tentang perkara tersebut, maka di situlah dia akan datang kepada kita rasa malu. Rasa malu. Itulah yang Nabi kata al-haya'u minal iman. Sifat malu tu sebahagian daripada iman. Malu daripada apa? Malu daripada melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.